untuk menangis maka hendaklah anda gambarkan hmm, gambarkan betapa susahnya untuk menghadapi hal-hal yang akan menimpa dirimu pada hari akhirat kelak susahnya untuk menghadapi hal-hal yang akan menimpa dirimu <coughs> pada hari akhirat kelak yang ia tidak boleh tidak <coughs> ketiba Kiranya anda benar-benar telah beriman kepada Allah dan mempercayai segala yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam maka pastilah anda akan haiba dan menangis. Jika anda mempunyai hati yang berperasaan dan akal yang dapat menimbang tetapi <tuh> Jika anda tiada mempunyai hakikat iman maka anggaplah dirimu ketika itu sebagai se seekor binatang yang dipelihara dalam kandang atau yang melata di padang rumput tiada ber uh, apa itu tiada ber uh, berguna lagi tiada berguna lagi sebab Allah SWT hanya menunjukkan percakapan dan peringatannya pada manusia yang berhati perut ha, Kata Imam Abdullah Al-Haddad ha, Kita kena mengenang Mengingati kesusahan hari akhirat ha, Bagaimana kita akan menghadapi hari akhirat Bermulanya dengan kematian Atau alam kubur Lepas itu bagaimana keadaan kita nanti di mahsyar Dengan amal kita yang sangat kurang Bersasar kita yang sangat banyak Bagaimana keadaan kita ketika dinti hatian Ketika ditimbang amat Ketika nanti Berimpun dalam peluh masing-masing Di mahsyar Kita kena rasa eh aku nanti susah ni ha, Bukan mudah ni Akhirat ni panjang ni ha, Tak cukup apa aku Kena rasa macam kita ni akan menghadapi kesusahan besar ha, Di hari kiamat Maka kalau macam tu kamu buat kata Limam Haddad Dia boleh menyebabkan menangis Lembut hati Tapi kalau tak boleh rasa macam tu Tak ada perasaan macam tu kata Imam Haddad Anda tidak mempunyai hati dan perasaan akal Yang bimbang dengan akhirat uh, Kamu itu tidak memiliki hakikat iman Hakikat iman tak dapat Hakikat iman ni maksudnya iman yang sempurna Dan iman yang Uh, yang benar. Iman itu tak apa nak benar. Atau iman itu lemah. Ha, uh, macam tu eh? Dan engkau ini sama dengan seekor binatang dalam kandang. Sebab binatang duduk dalam kandang ni, lembu, bau, uh, ayam ke. Mereka ni Allah tak gunakan akal. Dan binatang-binatang ni, Allah SWT, dia panggil firman-firman Allah Subhanahu Wa Taala tidak diturunkan kepada mereka. Allah tak kata wahai lembu ingatlah nanti di mahsyar kamu akan ditimbang amal. Allah tak kata begitu Wahai kambing ingatlah di dalam kubur kamu akan diangkat. Ada sisa kubur tak yang turun yang Allah firmankan pada manusia. Kalau kamu tak asal puas dalam dosa akhirat, kamu tak fikir tentang akhirat, tapi kak bagaimana kamu akan jawab di akhirat Beratnya Akibat dan sebagainya Kamu macam binatang dan kandang Macam binatang ha, InsyaAllah na'udillah min tarik Sebab apa tidak ada hati perut Kata Imam Haddad Tidak ada hati ha, Macam haiwan ada makan, minum Main apa semua Sekalang manusia bagaimana, akan takat makan minum Tapi dia dah risau, dia dah takut Dia dah kerun Dia dah aman dia ada sujud pada Allah SWT dia ada pikir tentang akhirat macam mana Allah firman inna fi dharika la zikra li man kana lahu qalbun awa al-qassam'a wa huwa syahid artinya sesungguhnya padahal yang demikian itu menjadi peringatan atau pengajaran bagi siapa yang mempunyai hati dengan Allah menyebut sebut dalam Quran peringatan Allah ini dia berguna dia menjadi peringatan kepada liman kana lahu qalbun bagi orang yang memiliki qalbun memiliki hati ha dia memiliki hati masyaallah atau wa al qasma wa huwa syahid atau mempergunakan pendengarannya dengan berhati-hati ha jadi peringatan itu pengajaran itu Uh, ialah sangat ia ialah, ialah, ialah berguna hanya bagi orang yang ada hati. Batu orang kata tak ada hati, ya. tak ada hati perut, tak ada hati perut. Ya. Itu ambil dari Al-Quran sana. Ya. Orang yang kita nasihat dia tak dengar. Kita tegur dia buat hati. Uh, meninggikan diri rasa betul semua lah pasal orang tu tak betul orang tu tak betul kalau orang tegur dia oh dia tak heran tambah pula boleh jadi orang kanan tu guru lah ha, boleh jadi orang kanan MB ke lagi yang kat diri orang besar diri Masya Allah orang semua tak betul dah semua kena melalui saya oh macam tu orang kata apa tak ada hati perut orang ni ha, dah tak tegur tak pakai tinggi diri orang semua tak kenal dia yang kenal tak ada hati perut. bahasa Melayu tu sebenarnya ada ayat Quran Karena Allah firman, Inna fi dzalik, Inna fi dzalik, Inna fi dzalik la liman kana lau qalbun. Allah firman, peringatan, nasihat, apa semua ni lah, berguna bagi orang yang ada hati. Orang ada hati ni dia tak sanggup nak buat orang naya ke orang, nak tinggi diri dia rasa tak boleh. Nak pandang orang tak betul, eh payah. Kalau dia rasa orang tak betul, pilih tanya dia. Jangan kita jadi batu api. Ha, jangan kita jadi anggap macam-macam. Ha, Masya Allah. Ha? Tambah pula dia panggil jadi batu api. Uh, kepada guru dengan anak murid. Ada juga orang macam tu. Dia tengok guru ni rapat dengan anak murid ni. Dia tak puas hati. Dia hasat. Saya tahu kat guru ni. Ustaz tahu tak anak murid ustaz tu. Hmm tu. Uh, tak kenal. No. Padahal guru tu okey. Haa. Zain tu ada ataupun dia tengok dia nak dia nak dapat sejawatan dengan di dengan guru tu, madrasah tu ke apa ke. Dia pi guru tu ke. Apa semua bagi tahu tu, orang ni tak betul. Orang ni curi duit. Orang ni tak kenal. ah dia masuk. ah jadi yang macam macam lah dipanggil. Dia macam tu. Kadang-kadang madrasah pun nak politik. Kita duk pondok jangan jadikan medan politik macam kepartian. Lepas tu Habib ada Adadi biasa kata, Kali ini kata apa? Dia kata satu hari nanti di masjid-masjid pun orang berpolitik. Apa maksud politik? Sama dengan apa yang dibuat oleh orang politik. Sama macam tu orang masjid akan buat. Apa dia? Jatuh tu imam nak penaik. Imam yang dia suka. Kalau imam ni yang dia suka, dia pergi. Imam ni dia tak suka, dia tak pergi semangat Bila imam yang naik tu yang mereka tak mau, mereka akan hasut habis semua orang. Jangan kita pilih dia. Jom kita jatuhkan dia. Jom ini, jom ini sama macam parti apa bezanya masjid sudah sudah jadi politik insyaallah eh? madrasah hari ini politik teman-teman tok guru tu masyhur pula tok guru tu ada duit dengan menggunakan nama dia kita boleh dapat keuntungan oh ada orang dia main politik ha macam tu eh? kita mengaji kerana Allah kita kalau betul kasih kat guru tu anak murid dia kita kena respect kena kasih sungguh Ha. Bukan ngaji dengan Tok Guru tu, bagi tahu kat Guru tu, saya nampak enam murid, Start ni tak kenal ni. Ni, ni tak betul yang tu. Tak kenal yang tu. Ha. Dia seolah macam jadikan batu api, jadi dia nak buat jadi orang politik kan? Eh, politik macam politik eh. Ha. MB kena jaga orang tu. Jaga orang tu. Sebab dia nak masuk, jadi dia nak nampak dia yang paling jaga guru. Jaga MB. Banyak orang bukan khidmat kat guru, jadi pengampu guru. Betul tak? Ha? Banyak zaman ni orang bukan khidmat pada guru dia, tapi jadi pengampu guru dia. Pengampu mana boleh? Ini syaitan. Okey, ya? Ha? Ha, jadi, jangan jadi pengampu guru, jadilah orang khidmat pada guru. Khidmat ni apa? Tengok orang semua baik. Buat yang kerja kita. Ha, jangan petikai banyak. Jangan nampak kena, orang tu tak kenal, orang ni tak kenal, kita kenal pengampu guru banyak yang khidmat tu dekat guru tu sikit sebab apa, apa mampu sebab guru tu ada kedudukan ada kemasyurat ada sesuatu Tapi kalau guru tu tak ada sesuatu tak jadi pengampu hmm, tak ada pengampu. <coughs> jadi pengampu Masya Allah jadi dia panggil macam-macam ni akhir zaman hmm. ada uh, orang dikata dia khidmat guru tapi dia pelingkuk madrasah guru tu ha, uh, dia kata dia khidmat kat guru tapi dia merosakkan nama guru tu. Ada? Contoh saya pesan kat adik khidmat kita, kalau berkhidmat kat guru, jangan keras. Jangan tunjuk kita keras. Kalau guru kita lembut, kita keras, orang akan fitnah guru kita. Macam ni, guru mereka ajak. Macam ni kan guru mereka ajak. Macam anak-anak, panggil tak elok. Orang salahkan anak kan salah mak ayah. Mak ayah. Mak pak dia panggil ajak macam mana. Eh? Ha, aduh. Ha, jaga. Biar orang kata dia ni macam guru dia. Bukan orang kata depa ni mengaji apa guru ni. Tak, tak ada tak ada ah. Ha tu. Insya-Allah ah. Okey. Ha, tu orang khidmat kalau kita di dasar ni kita sangat pantang kalau khidmat ni duk tolak orang. Saya sebut tak lagi. Contoh jaga Habib dengan jaga ulama. Jaga Syekh Tanah Asri kata-kata. Jangan orang. Orang nak main salam dengan Syekh dengan Habib. Kita patut patut suruh orang pergi zalam. salam. Salam-salam. Salam-salam. Kecuali guru ni dia ada urusan. Kita pula kena cakap elok lah, minta maaf, gua ada urusan. Kalau orang nak salam juga, nak buat macam mana? Cuma habang lah, lah. Tak boleh tepih dengan orang, tak boleh tolak orang, tak boleh tunjuk sengih ke orang. Nanti orang fitnah guru kita. Nanti orang benci kita. Orang benci pada orang rimai agama. Kita tak mau Kita ni jadi Dibenci oleh orang Kita nak kita khidmat agama Orang suka Mata isyik bagus lah ni minta maaf Abang lelok Bagi salam lelok ha, Macam tu ha? Jadi kita kelas ni Kita pesan macam dah Jangan kerah Kerah bukan oleh khidmat dasar Kemah bukan Anak murid kita Kerah bukan daripada Didikan kita Kita berlepas tangan Bukan kita mengaku Orang tu ikut kita Kita nak orang yang lemah lembut Kita nak orang yang beradab Dalam bahagian khidmat agama Dia kalau dia main mengaji, dia balik dia nak kerah dia Itu tak apa, apa dia, awam dia baik Kalau dah sebut ahli khidmat Kena jaga adab Jaga lidah, jaga tingkah laku ha, Jangan nampak Kita ni lebih-lebih Ataupun kerah ha, Mana ada orang suka kerah Nabi SAW kata Ay Allah firman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa bima rahmatin min Allah lintalahum." Dengan rahmat Allah pada engkau, agama Islam, engkau berlemah lembut pada mereka wahai Rasulullah. Tapi jika engkau keras pada mereka dan fazdu hawlik, mereka akan lari pada engkau. Dalam agama, khima agama, Allah ajak apa? Lembut wahai Rasulullah. Khima agama bukan Tok Gu tu ya. Masuk ada khima dia. Masuk anak murid dia. Terima kasih kamu. Ya. Dan selalu saya pesan kita sebagai anak murid, usahakan bagi orang jumpa untuk guru kita. Bukan usah bagi orang tak jumpa untuk guru kita. Guru ni dia bukan macam MB. Guru ni bukan macam Sultan Kedah. Sultan Pahang tak, Agung. Tak sama. Beza tu. Ada orang nak buat guru dia macam MB. Guru dia macam Perdana Menteri. Mana boleh. Ya. Ha. Kalau MB, tak apa-apa boleh jumpa orang sangat sebab dia ada protokol Tok Guru tak boleh sebab tu kita mengaji fiqah kalau kita mengaji fiqah kena tu kena mengaji kita mengaji fiqah Tok Guru ni kalau dia nak pi semayang Jumaat atau semayang raya semayang raya lah kalau disebut kan dia pergi jalan yang terbaik Tok Guru tu pergi jalan dia pergi jalan kenapa Tok Guru pergi jalan pergi jalan jauh balik jalan dekat supaya masyarakat bila keluar nak pergi jalan tepi semayang Jumaat atau pergi semayang raya boleh bertanya pada kutu hukum oh, zakat macam mana saya tak, saya tak bayang lagi tak boleh bayang lagi ni boleh tak sampai tahap itu agama kita nak ulama itu mesti ambil peduli hal masyarakat kalau Tok Gu, kita tak bagi jumpa orang Tok Gu tu kita hilangkan peranan dia kita jauhkan dia daripada masyarakat tak boleh dia kena macam mana? Orang nak jumpa guru kita, tang mana pun boleh. Tepi jalan ke? Kat kereta ke? Kat rumah ke? Semua kita besarkan, pi jumpa wala pun sat. Dia kata, ni makcik ada nak tanya Tok Guru ni, ada masalah. Okey, okey, jumpa tu. Eh. Aku tahu. Kecuali Guru tu pesan. Saya tak mau jumpa orang, orang ni. Yang ni permintaan dia. Maka tak boleh kita benarkan sebab-sebab jumpa. Ha, macam tu cukup. Tapi guru tak beritahu apa, kita yang pandai-pandai. Tak boleh, guru nak rehat. Tak boleh, guru nak tidur. Hmm, ya. Okay. Kalau Tok Wan Zelu, dia Tok Guru. Pesan kat anak, anak, dia. Lah. Tiga pagi, orang main ketuk pintu, abang kata, ayah tak tidur. Abang kata, ayah ada. Jangan abang kata, ayah tidur. Kena ajak orang. Tok Guru, dah jadi Tok Guru. Macam tu. Okay. Ha, tu peranan Tok Guru. Tapi kita pula, dia pandai-pandai. Tak boleh. Gitu. Saya punya tu pesan dia, Mat. Siapa main, dia panggil. Ah, ha, call apa oh, semua dengan dok abang kata ustaz rehat ha benar tu siapa tu dia pergi abang tu saya, saya marah dia tak boleh buat begitu, tak boleh mai mai dia kata oh pacik nak jumpa ustaz ustaz rehat ke ha, rehat hmm pacik tu balik eh dengan abang tu kata tak sat pacik saya panggil ustaz nama tu okey lah, ketuk pintu apa tak ada masalah yang penting saya boleh jumpa orang nak jumpa kita ya okay. nah, itu peranan ulama Al-Habib Abdullah Al-Shatiri Dari rumah dia tu Dia nak balik ke Dari masjid Nak balik ke Ribat dia nak balik ke rumah Bukan jauh mana Sini ke belakang tu ya Pagang belakang tu Sejam Yang dua jam Jalan Sebab apa? Orang tarim tunggu dia Ada salam ni Ada masalah Habib Selesaikan masalah Jalan sikit Habib ada masalah Selesaikan Habib ada masalah Rumah depan tu ya? Sejam dan dua jam ini cerita dengan lego kita. Eh, itu ulama. Kita pula, tak boleh. Tak boleh. Mana ribat itu. Itu tak betul. Okay. <laughs> Mesti usahakan orang jumpa guru kita. Selesaikan masalah masyarakat. Berlemah lembut. Kasih sayang. Lembut hati. Ada hati perut. Tahu tu orang tua tua. Oh, layan bagi orang tua tua. Insya Allah, ha? uh, orang yang dipanggil apa? Uh, kena jangan tahiran orang panggil lah. Ha? Oh, saya tak kira, saya nak jaga guru saya, saya tak heran. Tua, muda, tok guru, memang saya, saya tak tepi. Orang oh, tak ada. Oh, ni orang tu tua. InsyaAllah, baru ada pimpin jumpa guru kita. Kalau betulnya guru ni, kalau beritahu kita dapat orang tu tua nak jumpa, guru tu akan main kat makcik tu. Kalau Rasulullah SAW. Beritahu lah abang tu guru, pakcik tu. Pakcik tak boleh kat sini. Pakcik kena pergi rumah dah esok. Lepas tu pakcik kena main tanik. Haa, nak boleh tu. Guru tu duduk ada, jumpa tu. Dan Imam ajak kita kalau ada satu masalah, problem, jumpa terus guru tu. Jangan pakai orang tengah. Apa semua lah. Ha, di ni ada ada kita berguru dan berkhidmat. Ha, semoga kita dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.